left. Forward. Left. Forward. Left. Stop. Back. Sold. 100 meters. Left. Got an enemy. Sold. 100 meters. Left flank. 200 meters. Left. Contact. Truck. Tank. 200 meters. Right.
100 meters right. Forward, backward. Stop. Forward, left. Forward. Right. Forward, backward. Right. Stop. Forward, right. Right. Forward, left. Forward, right. Backward. Man, 75 meters right. Forward. Right.
Right. Left. Backward. Forward. Left. Right. Stop. Stop. Backward. Forward. Car, 200 meters, right.
200 meters right. Backward.